Kita tahu, kita. Tapi watak saya, cikgu Safwan pun saya suka. Semua watak saya suka. Dia kelakar. Cikgu Safwan, saya pun kena geram tengok perangai dia. Oh, cikgu Saiful sekolah lain ni. Muka tu saya kan? Alah, janganlah tu ni. Tak. Yang tu praktis. Thank you, Farah. Kalau bukan cikgu Safwan, ada nak watak yang mana? Oh, dalam CUSL? Kalau bukan cikgu Safwan yang karakter, saya nak watak apa? Saya suka juga watak Nick. Apa? Nama Nick Rafai, watak dia apa? Abang N. Watak jahat, Madia. Saya pun je jawab tadi. Saya cakap yang masa mula berlakon, saya banyak dapat offer semua antagonis punya karakter. Recently je yang banyak baik-baik green flag lah. Sebelum tu semua red flag lah. Tapi saya suka watak jahat. Watak baik ni susah. Watak baik paling susah. Especially watak-watak romantik ni. Aduh, macam mana nak buat ni? Nah, Fazli, yes. Waalaikumsalam. P-A-Z-Z-Hazir. Waalaikumsalam. Cinta untuk sekali lagi season 2 tak pasti lagi. Sekarang ni InsyaAllah tetap, saya tak boleh nak cakap. Tapi kemungkinan akan ada satu telemovie raya kot. Iwan Manja. Nama Iwan Manja, kenapa pakai nama P-A-Z-Z Hazirah semua tu? Kita kena bangga jadi diri sendiri. Watak baik, watak baik memang terbaik. Bukan, maksud saya dalam lakonan susah nak buat watak orang baik. Watak jahat, like, saya lagi prefer watak jahat. Ada ada terror watak. Alah, nak ada teka pula ni. Ada ada terror watak. Tini, apa ni? Ya, yeah, untuk saya lah, Farah. Dah jadi PA. Oh, PA siapa tu? Penggoda. Tak, dia sebenarnya tengok pairing juga sini. Biar dia teka betul. Siap lah. Tak, dia bukanlah semua orang. Tapi saya tak tahulah orang lain. Tapi kalau saya personally, to be honest, saya akan cakap untuk saya, untuk carry watak seorang lelaki yang baik, dia punya image tu, karakter yang sangat baik, sangat susah. Untuk saya, watak jahat dan mata melirik awak memang sesuai. Saya lupa dah. Watak jahat dan mata melirik awak memang sesuai. Saya lupa dah, banyak drama. Aldiana, saya ke? Cerita apa eh? Mata melirik. Mata melirik tu macam mana? Bang, muka macam cikgu sekolah saya. Siapa nama cikgu sekolah awak tu? Saya lah tu. Kan? Dalam watak cikgu siapa tu mesti ada ayat cacah kan? Dalam watak cikgu siapa. Lebih kurang lah kot. Dalam watak cikgu siapa tu mesti ada ayat cacah. Tapi cikgu Safwan tu dia memang, apa ni, playful sikit. Tapi sebenarnya dia serious. Dalam gurauan tu sebenarnya dia bagi hint kan, dia playful tu, dia nak cover je muka dia masa muka sebagai cikgu. Bang, bawa watak kelar pula depan ni. Kelar ular ke tu? Kelar apa eh? Bye Madiha. Belum tini, ada 2 hari lagi. Kelakar. Yang tu drama sini untuk Aichi. Hari ni tak syuting, hari ni cuti. Putri siapa eh?
dengan Wana Ali tu cerita Mawar Dahlia. Dia untuk Aichi. Aichi. So insyaAllah September ataupun yeah, sebab tu dah lepas scene-scene gitu. Suspend orang tengok ni. Tak adalah scene ni sangat kurang. Saya tak sabar tengok drama baru dari Abang Haidar dengan. Terima kasih Siti. Oh, ya, yeah, sebelum nanti saya cakap. Dulu mungkin awak berkulit gelap. Saya kulit gelap. RTM confirm tak lepas. Lepas ni cerita apa pula? Lepas ni cerita Mawar Dahlia tu, itulah yang akan keluar nanti. Haidar tak ada buat modeling ke selain berlakon? Tak ada. Saya adalah dapat offer few. Tapi saya tak pandai. Kalau Amy Nuruti ni tadi, Dia tip top. Serius lah hati ni. Bila? Drama Mawar Dahlia dia keluar September. Hujung September. Bulan depan lah. Hujung bulan depan. Nanti adalah. Nanti saya post lah. Bila nak keluar tu. Kan. Dia untuk Aichi. Dia jadi ayah. Ayah and suami. Uish. Heavy ni. Abang Rosyam pula. Sia-sia saya tonton ulang-ulang. Oh, terima kasih Zia. You main dua karakter. So, as a wife dan juga anak dia. Oh, kenapa dua karakter sebab muka? Sebab nak muka sama. Wish. Heavy. Anak dia yang dah besar. Faham? Menarik. Biasa. Oh, wife dia mati nasib baik. Aichi kena ada bayaran bulanan. Allah mak, saya sebenarnya first time buat untuk Aichi ni. Siapa tahu? Oh, salam. Salam. Terima kasih, Siti. Eh, hey, you memang boleh cakap Itali kan? Dah start dari bunyal. Kasihan Cikgu Safwan, kenapa kan? Cikgu Safwan happy je. Dulu saya sekolah rendah dekat Sekolah Kebangsaan AU Keramat Scout SKAUK. Bila masa pula ter you kan memang boleh cakap. You kan dah banyak jumpa ramai orang daripada banyak negara. Eh, hey, good luck tau tini. All the best, tapi takpe. You, I dah tahu dah. You dah chat. Life kena mengunyah. Dia terluka awal-awal je Farah. Lepas tu kan dia dah okey dah. Hang. Hari ni tukar menu. Yang Jack okey sikit kan. Eh, tapi kalau I pun nervous ke, kena buat dengan pelakon senior. Dia macam cerita I shoot dengan Kak Nina Jurin tu. Tadi skandal dia kan. Ya Allah, nervous babe. Eh, watak Han tu favourite saya tu. Aku salam. Nak pergi saya kat Dato' Hashan buat emang. Nervous kan? Lain macam kan dengan diorang ni. Eh,
Sebab dia nanti Cikgu Safa ada hati dengan Cikgu M. Pada awalnya lah. Tapi lepas tu